Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal qayyum atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila ashabi azwaji wa dzurriyyatihim wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin min al-mudarrib wa tamam kulli sur. أن الله طب الشهر برحمة والمغفرة ونحن شيخنا ولينا معاتنا كرباتنا خصوصا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يسر ولا تعسر رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير وبعد. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat di hari yang ke-10 daripada bulan suci Ramadan. Tak terasa sudah kita hampir melepasi fase pertama, itu awaluhu rahmah, dan kita malam ini atau besok hari yang ke-11 itu adalah hari maghfirah Allah Subhanahu wa taala sampai hari yang ke-20. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita kekuatan, kesehatan, dan Allah bimbing kita, Allah pimpin kita ke jalan yang diridhoinya dengan iradah dan kudrah Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita mampu menjadi hamba-hamba Allah yang pandai menggali hikmah-hikmah di dalam kehidupan kita di dunia ini. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara hikmah yang perlu kita gali di dalam bulan suci Ramadan, bahwa Ramadan yang datang kepada kita adalah membawa banyak sangat hikmah-hikmah yang kalau kita nak gali, kita nak kaji, tentu mungkin kita tak cukup umur untuk menggali hikmahnya. Maka di antara sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita mendapatkan apa yang mungkin tidak terlintas di dalam hati, untuk kita meminta kepada Allah. Kalau kita berdoa setengah jam, itu dah lama dah. Kalau setengah jam, maknanya kalau kita senaraikan hajat dan keinginan kita kepada Allah terlalu banyak, tak terhitung. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan solusi. Apa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis? Sesiapa yang menyibukkan dia dengan membaca Quran atau berzikir kepadaku,
aku akan berikan kepadanya yang lebih baik daripada permintaan orang-orang yang meminta kepada Allah. Jadi kalau ada dua orang, yang pertama berdoa tadah tangan, kalau dia tahan berdoa setengah jam, misalkan di antara maghrib dan isya, waktu yang penuh dengan keberkahan, sehingga para ulama mensenaraikan waktu antara maghrib dan isya disebut dengan waktu kembali kepada Allah. Kalau setengah jam, mungkin 1 jam antar maghrib dan isya, doa sampailah azan isya. Kalau dibukukan permintaan kita kepada Allah, mungkin dah 200-300 halaman, 200-300 muka surat. Kalau kita senaraikan doa, keinginan, permintaan kita kepada Allah, maka ada solusi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar semua keinginan kita, apa yang kita inginkan, kita sibukkan diri kita dengan berzikir, dengan membaca Quran. Maka Allah akan berikan kepada kita yang terlebih baik daripada permintaan, sebaik-baik permintaan orang yang meminta kepada Allah, tanpa perlu kita meminta kepada Allah. Sibukkan diri kita dengan baca Quran, dengan berzikir kepada Allah. Apa yang orang, yang sahabat kita minta, kita dapat lebih daripada dia. Ini solusi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena bertepatan dengan bulan suci Ramadan, kalau boleh, alhamdulillah, jamaah surau selepas isyak bertahan dengan bertadarus. Maknanya kita menyibukkan diri kita dengan kitabullah. Mungkin kita balik rumah, kita sambung dengan membaca Quran, kita khatamkan Quran. Kalau boleh, paling tidak 1 kali dalam 1 bulan ini kita khatam Al-Quran. Kalau kita mampu lebih daripada 1 kali, 2-3 kali, lebih bagus. Yang pasti solusi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kita menyibukkan diri kita dengan perkara-perkara yang mengingatkan kita kepada Allah, yaitu dengan membaca Al-Quran, berzikir, berselawat, bertahmid, bertahlil dan seumpamanya. Tuan-tuan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, bulan Ramadan adalah bulan yang sangat penuh dengan keberkahan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Di antara hikmah keberkahan apa yang terdapat dalam bulan suci Ramadan, yang pertama adalah takfirul dzunub wal khataya. Takfir sebagai penebus dosa-dosa dan kesalahan. Bulan Ramadan datang menjadi tetamu agung yang kita sambut ini agar didengar oleh setiap orang beriman, menyambut, mengagungkan dan membesarkannya, agar Allah subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa orang yang mengerti dan memahami kenapa Ramadan datang kepada kita. Bulan Ramadan ini adalah bulan yang dikhususkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah letak dalam bulan suci Ramadan ada 1 malam, di mana malam tersebut adalah yang terlebih baik daripada 1000 bulan. Itu terdapat dalam bulan suci Ramadan. Di mana letaknya? Boleh jadi kita dah terlepas, boleh jadi belum. Yang pasti daripada 1 hari bulan Ramadan
sampai selesai Ramadan. Dekat situlah ada satu malam. Kalau kita sempat memperdapati atau kita melihat tanda-tandanya, fabiha wa ni'mah. Tapi kalau kita tak diberikan oleh Allah tanda-tanda berlakunya Lailatul Qadar, cukup kita mengimani bahawa terdapat malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Maka itu kita tidak mensia-siakan waktu dan masa di bulan suci Ramadan. Kita terus istiqomah, kita teruskan perjuangan kita. Yang tadarus kita teruskan. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kedatangan bulan suci Ramadan yang pertama hikmahnya adalah untuk Allah menghapuskan dosa-dosa dan kesalahan kita. Hadisnya riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang berpuasa di bulan suci Ramadan kerana semata-mata iman kepada Allah, Allah hapuskan dosa-dosa kita yang terdahulu. Berarti maknanya di sini tanpa kita menadah tangan Allah, ya Allah ampunkan hamba, ya Allah ampunkan kami. Datang bulan suci Ramadan, kita puasa kerana iman, otomatik Allah hapuskan dosa-dosa kita. Istimewa daripada bulan-bulan yang lain. Kita beriman, kita puasa kerana iman semata-mata mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Allah ampunkan dosa-dosa kita. Riwayat Imam Muslim. Hadisnya sahih. Yang kedua, raf'ud darajati wa mudha'afatul masubati. Kedatangan bulan suci Ramadan adalah untuk Allah mengangkat darajat-darajat. Bukan hanya satu darjat, tetapi mengangkat darajat-darajat yang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Mungkin ada di antara kita yang terpaksa, bukan terpaksa bahasanya, sebab maksiat yang kita lakukan mungkin menyebabkan kita jatuh di hadapan Allah. Memutuskan tali silaturahim waliyadzubillah, misalkan. Ternyata tuan-tuan rahimakumullah, memutuskan tali silaturahim atau kita putuskan tali silaturahim kita dengan jiran tetangga, walaupun tetangga kita non-muslim, itu ternyata Masya Allah. Dalam hadis yang dikumpulkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab Al-Adabul Mufrad, hadis sahih, diriwayatkan daripada Imam Mujahid. Imam Mujahid ini seorang tabi'in, murid kepada para sahabat. Kata Imam Mujahid, kuntu inda Abdullah bin Amrin. Saya pada masa itu berada di dekat bersama-sama dengan Sina Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhu. Siapa Sina Amr bin Al-As? Beliau adalah gubernur pertama Mesir, dan beliaulah yang menyebarkan Islam. Jasa beliau di Mesir dan Afrika secara khusus adalah jasa Sina Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhu. Ini yang dibenci oleh satu puak, menuduh kepada Sina Amr bin Al-As licik. Apa bahasa kita licik? Maknanya dikutuk. Na'udzubillahi min zalik. Kalau dengan bukan kena jasa Sina Amr bin Al-As, mungkin Mesir tak mengenal Islam, Afrika secara khususnya.
Maka kata Sina Imam Mujahid daripada Sina, saya berada di sisi Sina Ammar bin Al-As. Wa gulamuhu, hamba saya daripada Sina Ammar bin Al-As, yaslahu syatan, tengah melapah kambing yang disembelih. Faqala, maka Sina Ammar bin Al-As berkata, ya gulam, wahai hamba saya. Gulam ni umum, pembantu kepada hamba saya. Maknanya tak disebut nak, gulam tu bukan nama, panggilan lah. Wahai pemuda juga boleh. Yang jelas ini adalah pekerja ataupun hamba saya Sina Ammar bin Al-As. Apa kata Sina Ammar bin Al-As? Idza faraghta fabda bijarina al-yahudi. Kalau kamu dah selesai sembelih kambing, melapahnya, kemudian memotong-motong dagingnya, kemudian mengagih-agihkannya, maka mulakan dengan tetangga kita, jiran kita yang Yahudi itu. Mungkin minta maaf tuan-tuan, kalau kita rumah seperti rumah teres, kan dinding kita sebelahnya kita punya, sebelahnya adalah jiran kita. Hanya ditutup ataupun disekat dengan sebuah dinding tembok dengan jiran kita sebelah. Sangat dekat. Kan belum tentu kita rumah kemudian sebelah itu adalah keluarga kita yang ada satu nasab, satu garis keturunan dengan kita. Itu jarang. Sebab kita beli rumah, tak kita cop, saya kasih nanti ni, saudara saya kasih ni, sebelah sini saya punya satu pupu, dua pupu. Tak. Kita beli rumah, lepas tu tiba-tiba sebelah kita siapa? Maka itu dalam istilah hadis Nabi oleh para ulama katakan al-jar qoblad dar. Untuk kita membina rumah, membangun rumah, nak beli rumah, pastikan pilih jiran kita, nak berjiran dengan siapa. Baru kita membeli rumah. Tapi kalau pilihan macam tu nanti, itu ni tak elok dengan ini. Pindah nak beli rumah ke sana, sama tak dapat akhirnya habis. Sehingga pilihan kita tak seperti itu. Kita tengok rumah sesuai layak, kita beli. Nantilah kita tengok siapa jiran kita. Oh, ternyata jiran kita non-muslim. Non-muslim kah, muslim kah, yang pasti hak jiran itu ada, diatur oleh Islam. Ini Sina Ammar bin As, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin 2-3 rumah ke sebelah itu baru rumah orang Islam. Tapi yang jiran terdekat itu adalah jiran dia orang Yahudi. Maka beliau perintahkan kepada hamba sayanya, nanti selepas selesai melapah, membagikan daging kambing tadi itu, mulakan dengan jiran kita yang Yahudi. Maka faqala rajulun minal qaum, rupanya ada yang mendengar. Bahasa kurang lebihnya, aslahakallah, elok-elok lah, fikirlah sikit, itu Yahudi. Takkan nak bagi dia dulu, dahulukan orang beriman. Masya Allah. Karena beliau memerintahkan, mulakan untuk membagi daging tersebut kepada jiran yang Yahudi. Jadi ada yang berani mengatakan, mendengar itu tak elok betul. Bahasa kita apa? Apalah Ammar ni, takkan Yahudi nak didahulukan. Maka apa jawab beliau?
qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yusi bil jar. Kerap kali saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepada jiran. Hati-hati dengan jiran. Elu-elu dengan jiran. Jiran tu disebutkan 40 rumah sebelah kanan, 40 rumah sebelah kiri, 40 rumah kalau ada 40 tingkat ke atas, kalau ada 40 ke bawah. Maknanya 4, kalau ada 6 arah ni ada rumah, itulah jiran. Kan kadang-kadang kalau kita minta maaf, tuan-tuan rahimakumullah, kalau kita pikir itu bahwa jiran kita adalah orang yang mungkin ada kerabat dekat dengan kita, jadi dimanapun kita boleh hubungi dia, kita boleh kontak dia untuk nak mengetahui kabarnya. Tetapi jiran kita sebelah, kita tak tahu kabar dia, sihat ke, sakit ke, kita tak ambil tahu. Sebab kata beliau, hatta khashina, kerana Rasulullah berpesan untuk mengambil berat, ambil tahu, hati-hati, elo-elo dengan jiran. Sehingga kata Sina Ammar bin Al-As, sehingga kami khawatir bahawa au urina annahu sayuwarrisuhu, sehingga kami pada masa itu berpandangan kot-kot jiran kita ini nanti akan menjadi salah seorang yang berhak mendapatkan harta warisan atau harta pusaka kita. Bahkan Sina Jibril berpesan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga seperti itu. Mazala Jibril yusini bil jar hatta zonantu annahu sayuwarrisu, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sina Jibril kalau datang berjumpa dengan Nabi Muhammad, kata baginda dalam Sahih Bukhari, kerap sekali berpesan, Muhammad, jaga jiran, perhatikan jiran kamu. Sehingga kata Rasulullah SAW, sehingga saya mempunyai sangkaan bahwa nanti jiran itu akan mewarisi harta kita. Bayangkan tuan-tuan rahimakumullah, ini kisahnya, bahwa dalam hadis yang lain Nabi sebutkan, Rasulullah SAW bersabda, minta maaf tuan-tuan, ini bukan berarti untuk kalau macam tu bolehlah kau buat perbuatan macam tu. Tidak, ini bukan berarti menghalalkan. Ni Nabi bersabda, seseorang berzina, na'udzubillah, thumma na'udzubillah, thumma na'udzubillah min dzalik. Mungkin berzina bukan di sini, jauh. Kata Nabi memberitahu, dosanya 10 kali ganda. Lebih berat kalau seseorang berzina dengan jiran. Kalau dia mencuri, lebih berat 10 kali ganda. Kalau dia menzalimi jirannya pun juga 10 kali ganda lebih berat. Menzalimi siapapun haram, mengambil barang siapapun haram, tetapi jiran kita punya cerita itu berat, dosanya 10 kali ganda lebih berat. Maka di antara hikmahnya Ramadan datang adalah untuk kita bertemu selepas kita salat tarawih. Kita duduk menikmati berbuka puasa, moreh dan seumpamanya.
Karena momen Ramadan ini Allah berikan kepada kita, hati kita terbuka, senang terbuka untuk kita datang berhimpun. Ini salah satu daripada hikmah Allah menginginkan kita tak membawa dosa ketika kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kita sebutkan cerita berjiran dengan Yahudi. Macam mana kalau cerita jiran kita Islam? Sudah Islam, keluarga pula. Tentu lebih hebat, lebih bagus, lebih baik. Maka ketika ditanya seseorang kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, macam mana kedudukan seseorang yang banyak ibadah dia, tetapi bermulut tajam dengan jiran? Kata Nabi SAW, orang yang berakhlak walaupun tak ada ibadah itu jauh lebih baik daripada banyak ibadah tetapi suka menyakiti jiran. Waliyazubillah. Nabi SAW bersabda, kullu amal ibni adam yudha'afu al-hasanatu asyratu amthali ila sab'ati mi'ati di'fin. Ini pahala yang Allah janjikan. Setiap amal anak Adam itu dilipat gandakan sampai kepada 10, bahkan sampai kepada 700 kali ganda. 10. Setiap amal kebaikan itu Allah bagi, kalau ibarat bahasa itu, harga sebuah amal itu 10 kali ganda. Allah lipat gandakan sampai kepada 700 kali ganda. Allah gandakan lagi atas permintaan Nabi Muhammad sampai kepada kebaikan yang tidak terhitung jumlahnya. Qala Allah azza wa jalla illa sauma. Ini hadis qudsi. Kecuali puasa, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kecuali puasa. Amal-amal yang lain seumpama solat, zakat, haji, umrah, apa saja daripada 10 sampai kepada 700 kali ganda. Tetapi untuk puasa secara khusus Allah Subhanahu wa ta'ala ganjar dengan kata Allah wa ana ajzi, kecuali puasa. Allah tak sebutkan besar mana pahala puasa. Allah tak sebut. Kenapa Allah tak sebut? Sebab kalau ikut ukuran kita, tak ada bahasa untuk menunjukkan besarnya. Maka Allah hanya katakan wa ana ajzi bihi, hanya aku saja yang mampu membalasnya. Sebab kalau 10 kali ganda sampai 7, ada hitungannya. Ada hitungan dia untuk kita mengetahui besar pahalanya. Tetapi puasa Allah sebutkan supaya kita mengerti hanya aku yang dapat membalasnya. Besar sangat pahala ibadah puasa. Maka kita niat, murnikan niat kita, tidak ada lain niat kita. Puasa adalah semata-mata iman dan mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bihi, dengan puasa, yada'u ta'amu wa syarabahu min ajli, sebab dengan puasa itu dia meninggalkan makan dan minum itu semata-mata kerana aku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu baru puasa. Belum lagi dihitung dengan solat di bulan Ramadannya, belum dihitung lagi baca Quran di bulan Ramadannya, belum lagi dengan kita menyambung silaturahim di bulan suci Ramadan, belum dengan qiyamul lail kita, belum dengan zikir munajat kita, iktikaf kita. Ya kita niatlah, walaupun sesaat selepas kita bersurai niat.
Sebab kita tak mampu untuk niat iktikaf panjang-panjang. Cukup kita niat ketika kita masuk surau, masuk masjid, kita niat iktikaf. Duduk kita apa yang kita buat ketika duduk iktikaf? Duduk saja, duduk niat iktikaf. Sama-sama. Kalau kita masuk, misalkan saja kita dalam perjalanan musafir misalkan, kan kita penat, biasa kita penat, kita rehat, kita jumpa masjid. Kalau kita jumpa surau yang agaknya surau tersebut surau Jumat, jadi kalau kita mengambil pandangan atau pendapat yang paling kuat, yang sah untuk kita niat iktikaf itu adalah di mana masjid atau surau yang didirikan solat pada Jumat. Pandangan kedua, tak kisah ada dibuat solat Jumat ke tidak, hanya solat jamaah saja. Ada pandangan akan sah juga kita niat iktikaf. Tetapi yang muktamad, yang kuat itu adalah mana masjid atau surau untuk yang dibuat didirikan solat Jumat di tempat tersebut, itulah kita sah niat iktikaf. Niat dalam hati saya beriktikaf kerana Allah Ta'ala. Tapi yang pertama kita ingat, kita mesti dalam keadaan suci, berwuduk terlebih dahulu. Kemudian kita duduk, tak kisahlah duduk, niat dulu. Walaupun nanti selepas itu kita baca Quran satu muka, lepas itu kita mengantuk. Ajibnya, kalau kita nak ibadah saja, mesti kita akan datang rasa mengantuklah, penatlah. Padahal baru satu helai, itu pun kita rasa macam duduk 1 jam. Itu faktanya. Coba kita buka handphone, dah 2 jam. Itu ajibnya. Tak mengapa, duduk niat iktikaf. Lepas tu kita bersendar tertidur, tak ada masalah. Tetap niat iktikaf kita dihitung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pahala dia lain di bulan Ramadan secara khusus seperti pahala fardu di bulan lain. Maka kita mengambil kesempatan. Kan ada sebagian surah, minta maaf, surah atau masjid di bulan Ramadan ini tak diadakan kuliah, tazkirah tak ada. Ya, untuk supaya jemaah membanyakkan baca Quran. Kita tanya, "Wan, iya ke?" Kita pun tak tengok kan, sebab ada sebagian tu. Kita pun apalah. Tapi ternyata habis salat tarawih ataupun sela-sela antara Isyak dan tarawih, tak ada juga, tak ada tazkirah. Lepas nanti kan diberi peluang kepada jemaah untuk membanyakkan baca Quran. Kita tengok, tak ada juga baca Quran. Tetapi alhamdulillah, di sebagian surah, termasuk surah kita ini An-Nur, mudah-mudahan kita sentiasa mendapatkan nur cahaya daripada Allah dengan nama surah kita. Kita pelbagaikan tazkirah tetap ada, moreh berjalan, tadarus Quran tetap diadakan. Masya Allah, alhamdulillah, pabiha wa ni'mah. Dan kita pun boleh duduk bersama-sama untuk kita iktikaf. Ya, paling tidak Sabtu dan Ahad. Hari-hari lain mungkin kita kerja, mungkin malam. Yang pasti setiap kita masuk di surau masjid, elok kalau kita taharah. Maksudnya kita dalam keadaan suci daripada rasa kecil dan rasa besar. Duduk, kemudian kita duduk sekejap. Ya, sekedar membaca Qul huwallahu ahad 3 kali, dah pahala dia seperti menghatam Quran. Lepas tu keluar nanti datang balik duduk macam tu juga. Alhamdulillah, kalau kita boleh buat seperti itu, kita dah termasuk mengamalkan sunnah Nabi, banyak-banyak iktikaf di masjid atau di surau. Yang ketiga, ikhtisasus sha'imina bidukhuli jannati min babi rayyan. Khusus kepada orang-orang yang berpuasa, Allah ganjar dengan pahala masuk syurga daripada pintu Rayyan. Pintu Rayyan adalah salah satu daripada pintu syurga yang 8. Ar-Rayyan khusus untuk orang yang berpuasa.
Terutama puasa wajib. Minta maaf tuan-tuan rahimakumullah, dikatakan, diriwayatkan, jarak antara satu pintu surga dengan pintu yang lain, minta maaf kalau kita sebutkan, pintu solat, alhamdulillah kita jaga solat fardu 5 waktu. Pintu puasa ada babur rayyan, babus solat ada babur rayyan. Macam mana kalau solat yang kita buat, na'udzubillah, banyak apa bahasa kita tu, banyak koyaknya. Khusyuk kita solat, wuduk kita tak betul. Dah betul wuduk kita, tapi solat kita tak berapa sah, atau pahala dia tak ada. Sebab apa? Ya, kita solat asalkan kita ikut gerakan, tak berdasarkan ilmu. Jadi maknanya kalau kita nak masuk pintu solat, di scan, tunjukkan, wah solat ini banyak masalah, banyaklah urusan, panjang urusannya. Nak masuk pintu sedekah, pintu zakat, kita tak termasuk orang yang banyak berzakat, berinfak. Masuk pintu haji, kita belum haji. Pintu silaturahim, tak pernah jumpa orang di dunia. Jarang pergi solat berjemaah, jarang mau berkumpul bergaul dengan jiran tetangga. Nak masuk pintu silaturahim, tak boleh. Pilihannya adalah, kemungkinannya yang boleh babur rayyan. Masalahnya nak pergi ke babur rayyan kan jauh, 500 tahun jaraknya antara satu pintu-pintu lain. Masya Allah, nak pergi cari lagi kan. Tetapi ketika Allah memerintahkan kita untuk berpuasa di bulan suci Ramadan, kita sambut dengan iman, semata-mata kerana mengharap ridha Allah. Kalau seandainya kita kebetulan tak duduk di depan pintu Ar-Rayyan, Allah kuasa untuk mentakdirkan, oh depan pintu Ar-Rayyan, sila masuk. Dan ibadah puasa seperti yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW adalah ibadah yang tidak boleh dimasuki oleh riya. Menunjuk-nunjuk tak boleh puasa. Sebab dia di dalam hati, tak ada orang boleh tengok kita puasa, kecuali kita khabar, kita sampaikan saya puasa. Ni kita ni, alhamdulillah. Kena sama. Orang puasa dan tak puasa sama, boleh kerja berat sama. Itu orang tu puasa kuat sangat. Macam mana tak kuat Nabi SAW pada peperangan itu ketika bulan Ramadan, perang Badar di bulan suci Ramadan. Maknanya umat Islam tidak terhalang, tidak tersekat untuk melakukan aktiviti, mungkin urusan dunia, dengan sebab puasa. Tidak. Sehingga tidak dapat dibezakan orang puasa dan tak puasa. Malah lebih cergas lagi orang yang puasa. Alhamdulillah. Kalau sebelum ketika di luar bulan Ramadan, kalau saya bermalam di sini, itu minimum 5 kali bangun malam untuk buang air kecil. Tapi Ramadan sekali dia dekat dalam buku 5 sehat. Kan kerap buang air itu tanda tak berapa sehat dengan pencernaan, ada ciri-ciri ini kan gitu. Alhamdulillah sehat. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita nakkan puasa kita ini ibarat bahasa, kalau lembu yang nak disembelih itu gemuk, berisi, bukan puasa yang kurus kering. Lembu biar besar, kalau kurus kering tak cantik. Maka Ramadan kita biar ibarat bahasa itu seperti kalau kita tak pernah tengok gajah kurus kan, gajah soalnya besar. Begitu juga haiwan makhluk Allah yang bernama khinzir, tak pernah tengok yang khinzir itu kurus, selalu gemuk tuh, bulat. Tapi kalau kita kambing, lembu kita nak sembelih, Masya Allah,
Maksud kita adalah kita nak Ramadan kita itu sehat. Kalau ibaratkan haiwan, Ramadan kita itu sehat, berisi. Tak kita kurangi dengan mengaibkan orang. Tak kita hilangkan pahalanya dengan menggibah, memfitnah orang. Maka itulah Allah katakan dengan pahala ini Allah akan khususkan seorang yang berpuasa itu masuk syurga daripada pintu rayyan. Rasulullah SAW bersabda, inna fil jannati baban yuqalahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-shaimun yaumal qiyamah. Allah Subhanahu wa taala menciptakan syurga, ada satu pintu di antara pintu yang 8 namanya babur rayyan. Yang masuk daripada pintu tersebut adalah orang-orang yang berpuasa pada hari kiamat. Kita alhamdulillah. Kenapa alhamdulillahnya? Kita hanya puasa Ramadan, Senin, Kamis. Kita berat, kalaupun buat ya adalah pernah puasa Senin, Kamis. Itu yang kita boleh katakan. Nak katakan kita puasa tiap Senin, Kamis? Tidak. Nak puasa Nabi Allah Daud pun juga tidak. Ramadan kita sambut betul-betul. Kita puasa dengan iman. Maknanya tak ada yang menggerakkan hati kita untuk puasa melainkan kerana panggilan iman, seruan daripada Allah. Kalau orang tanya kenapa puasa? Yalah, Ramadan ni kan kedai pun tutup. Kalau tak nak berbuka pun, kita tak puasa, susah nak cari makanan. Ada aja yang buka. Ada ya. Kalau di sini alhamdulillah tak dikasih di Malaysia tak jadi polemik untuk buka kedai di bulan suci Ramadan. Di Indonesia, Masya Allah, lain cerita. Maka tu ada istilah dahulu kita dengar, hormati orang yang berpuasa. Mana diperintahkan kepada orang yang tak puasa untuk menghormati orang puasa. Akhir-akhir ini di sana tertukar punya istilah, hormati orang yang tak puasa. Itu GIN. Iya. Punya cerita macam tu. Pasal apa? Sekarang dah FPI dah tak ada. Front Pembela Islam dah dibubarkan. Dulu yang kalau ada kedai bukanya, diingatkan, jangan buka kedai di siang Ramadan. Kelab malam tutup. Hantar surat ke polis untuk buat laporan dulu, minta tutup. Kalau tak, maka mereka bergerak bertindak. Akhir-akhir ini mereka mulai naik, liberal-liberal sekuler itu mula cerita ditukar. Hormati orang yang tak puasa. Maknanya kalau ada yang tak puasa, jangan usik. Itu hak dia, hak asasi manusia. Diingatkan meningkat, rupanya jatuh. Na'udzubillah. Kita alhamdulillah polemik. Okey. Sebab ramai orang non-Muslim yang tentu mereka ada hajat, silakan. Tapi secara hukum, ulama mengatakan mereka yang menjadi asbab orang yang tak berpuasa, yang lemah iman jadi berbuka. Kalau sampai berbuka, itu mereka mengambil berkongsi dosanya. Alhamdulillah kita tak jadi polemik, tak menjadikan polemik. Biar ada kedai buka, silakan. Kan bukan semua kita duduk sini. Kalau kita katakan peratus dia, mungkin berbanding, berimbang yang non-Muslim. Mereka tak ada halangan nak makan depan kita, apa dia tahu. Kita lah yang beriman, kita tahu. Mereka tak diwajibkan berpuasa, kita diwajibkan. Kita lah jaga. Jangan pula menyamar dalam cerita siapa, si Bill Ngasri biasa kan, atau yang dulu cerita tu suka tengok tu kan, tu Petrun ben jenazah, betul kan? Allah alam lah dengan cerita tu, tangkap dengan ben jenazah, bawa ke pejabat agama. Ala kulli hal, tuan-tuan rahimakumullah, kita nak masuk daripada pintu ar-rayyan. Mudah-mudahan Allah takdirkan kita tak akan tinggalkan puasa ini selagi kita mampu. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, tidak akan masuk daripada pintu syurga itu selain daripada mereka yang berpuasa. Yuqalu, ada yang menyeru nanti kepada
Hadis ini muttafaqun alaih, Bukhari Muslim. Yuqalu aina as-saimun. Maknanya, kalau Allah takdirkan kita nak masuk pintu solat, kita ni ada masalah dengan solat, sah solat kita, cuma tak masa kita tu kalau nak tunggu kita masuk lama, sebab kita beratur di belakang, solat kita banyak masalah, solat sunat kita tak buat, sehingga solat fardu kita tu ibarat bahasa tu macam pernah tenggelam, tak kita tutup, tak kita sempurnakan dengan solat sunnah. Maknanya anggap problem, kita akan masuk lama daripada pintu solat, tak raya. Tapi ada dengar seruan daripada pintu rayyan, aina shaimun, mana orang yang puasa, ni masuk pintu sini. Alhamdulillah, kita termasuk orang yang puasa di bulan suci Ramadan. Okey, kita tahu, jom kita bersegera. Tiba-tiba dah ada depan pintu ar-rayyan. Alhamdulillah. Maka kita berusaha. Fayakumuna la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. Maka mereka pun berdiri yang puasa, dia yang berpuasa bulan Ramadan, dan mereka masuk daripada pintu tersebut. Fa idza dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Kalau dah masuk semua orang-orang berpuasa di bulan suci Ramadan daripada pintu rayyan, akan ditutup pintu tersebut, tak boleh masuk siapapun daripada pintu itu. Kita bukan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau disuruh daripada pintu yang 8. Pintu solat Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar layak. Pintu apa saja yang 8, beliau boleh masuk. Daripada tiap pintu disuruh, tinggal pilih pintu mana. Mana setiap pintu itu walaupun jarak dia 500 tahun antara satu pintu, tapi dekat bagi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi kita lain. Kita mungkin layak masuk daripada pintu puasa saja. Sebab dia hanya 1 bulan sekali, setahun sekali, sebulan penuh saja. Walaupun tak ada pahala puasa sunnah, cukup puasa Ramadan melayakkan kita masuk daripada pintu ar-rayyan. Yang terakhir, lis-shaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Ini hadis masyhur, hadis riwayat daripada Imam Al-Bukhari juga dalam kitab Saum. Orang yang berpuasa mendapatkan 2 kegembiraan. Kegembiraan yang pertama adalah ketika dia berbuka, seronok kita berbuka. Kalau tak percaya, nak tahu, nak uji, kita berapa kali menguji. Kalau kita tak puasa, kalau setakat kita makan kurma 3 biji, tapi kita bukan dalam keadaan puasa, Masya Allah, macam-macam nak pitam laparnya. Tapi kalau kita puasa, tak makan daripada pagi, kita buka dengan 1 biji kurma, dengan sebotol kecil air, tahan kita untuk sampai moreh nanti. Ini bukti bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala memberi keberkahan setiap makanan yang kita makan, dan itu kita seronok kalau kita berbuka. Anak saya yang darjah 1 ke rumah tu, saya ingat dia jangan bagi marah sikit je. Kalau dia marah, membebel seharian, membebel tu nak puasa ni semua dia yang tak kenal tu, dia nak buka juga. Padahal dia gaduh dengan adiknya, nak bukalah. Budak-budak namanya. Maka kalau berani buka, kacik berani berbuka, tak ada baju raya, nangis. Tapi nanti ketika nak buka, dia kata, Abi, seronoklah berbuka ni. Tadi menangis, hanya kena remote TV, tak ada bateri, nak bukalah. Apa ceritanya? Tapi ketika dah berbuka tu seronok, alhamdulillah. Esok nak puasa lagi lah. Ya, puasa terus 30 hari, banyak kalau 30 hari. Daripada umur 4 tahun tak boleh. Tak ada cerita kata kalau puasa tak ada cerita setengah-setengah. Jadi terus. Itu dah mula dari asal tu. Lama ke lagi berapa jam lagi kejar dia, penat sahut dia. Lama-lama tak macam tu, sekali perangai lain. Tapi dia tetap, tapi ketika berbuka, baru nak puasa lagi.
Tetapkan puasa. Yelah nak puasa. Tapi jangan buat gaduh dari besok. Ada hal sikit je. Tu. Tiba-tiba internet lah hilang. Kan? Ada wifi apa tu? Internet tak ada. Nak buka lah macam ni. Bosan. Tak ada nak tengok. Astagfirullah. Budak-budak namanya. Maka tu ketika dia berpuasa, dia buka, alhamdulillah. Maka Rasulullah SAW bersabda, lis-shaimi farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Orang yang berpuasa mendapatkan dua kegembiraan. Kegembiraan yang pertama, yang dunia itu gembira ketika dia berbuka, dan kita akan gembira nanti ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kalau kita berjumpa dengan orang yang kita sangat kagumi? Nauzubillah. Maksudnya dulu mungkin pernah kita rindu tak berjumpa dengan orang yang kita sayang. Sebelum kita disahkan, dihalalkan, lama berpisah, berjumpa, Masya Allah, kita rindu tu langsung, Masya Allah. Macam tu nanti, lebih lagi. Itu perumpamaan, permisalan kecil saja untuk mencontohkan betapa sukanya, gembiranya kita nanti ketika kita berjumpa dengan Allah. Dan kalau kita gembira berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah pun gembira dengan kita. Sebab apa? Sebab kita tak membawa dosa. Beza dengan orang yang banyak salah dan silap, dia tak berani jumpa Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah akan tanya dia. Orang akan tanya, orang akan soal. Tentu malu. Dipanggil misalkan oleh polis misalkan, sebuat jenayah. Kita kalau boleh tu lari. Takut. Tapi ketika ada silap, ada salah, apa nak takut? Rupa-rupanya polis itu, ketua polis itu kawan kita yang kita tak tahu. Masya Allah. Macam mana kita suka ingatkan kalau dipanggil misalkan na'udzubillah di mahkamah untuk disidang. Masya Allah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga kita, memberikan kita kesehatan, keapiatan untuk kita terus mengayuh perahu kita, perahu Ramadan ini sampai ke destinasi. Sampailah nanti selesai Ramadan, kita takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai walillahil hamdu. Seronok kita, dosa kita habis, pahala kita banyak. Kalau ada yang berminat untuk meninggal dunia pada lepas raya, dipersilakan. Sebab kita dah habis. Tapi sekarang jangan, minta pada Allah agar kita panjang umur dulu. Panjang umur, Allah hapuskan dosa-dosa kita, dan Allah masih bagi masa kepada kita untuk menikmati juadah berbuka puasa dan menikmati anugerah-anugerah Allah. Kita nak daripada malam-malam bulan suci Ramadan, satu malam kita bertepatan dengan ketika kita beramal, beribadah pada malam tersebut, bertepatan dengan malam qadar, tentu lebih lagi anugerah Allah kepada kita. Mudah-mudahan kita, saya, tuan-tuan diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala, ditetapkan iman, disihatkan tubuh badan, dan kita diberikan kekuatan oleh Allah untuk mengatasi segala ujian dan dugaan hidup ini, sehingga kita ringan dalam menghadapi hidup yang mungkin kita rasa susah, rasa sakit. Kita ada Allah. Seru Allah, ya Allah tolong hamba, ya Allah. Di belakang kita banyak-banyak mengadu kepada Allah, ampunkan dosa-dosa kita, dan minta ampunkan juga dosa ibu bapa kita, baik yang masih hidup dan yang telah meninggal dunia mendahului kita. Kita doakan mereka agar Allah tempatkan di kalangan orang-orang beriman, dicucurkan rahmat kepada mereka, dan kita berjumpa nanti di hadapan Allah, di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una, zidna ya Allah ilman nafi'an, rizqan wasi'a,
حلالا طيبا وعملا متقبلا اللهم وفقنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا ولنا إلى سواء السبيل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين آمين والحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu yakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.